Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min sururi anfusina wa sayyiati a'malina. May yahdihillahu fala mudilla lahu wa may yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Hadirin hadirat, muslimin muslimat, tuan-tuan, puan-puan yang diberkati Allah Subhanahu wa taala. Kuliah kita pada hari ini akan memperkatakan sifat solat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sebelum saya memulakan kuliah, saya ingin menekankan kepada tuan-tuan dan puan-puan bahawa solat ini adalah satu kewajipan yang dituntut di dalam syarak. Ini kerana telah diperintahkan oleh Allah Subhanahu wa taala dalam Al-Quran sebagaimana firman-Nya, wa aqimus shalah wa atuz zakah warka'u ma'ar raki'in. Bermaksud, maka dirikanlah solat, keluarkanlah zakat, dan rukuklah kamu bersama orang-orang yang rukuk. Dan di ayat yang lain Allah Subhanahu wa taala menjelaskan, alladzina yu'minuna bil ghaibi wa yuqimunas shalah. Dan adapun orang-orang yang beriman dengan yang ghaib, ia akan mendirikan solat. Dan solat ini bukan sahaja dituntut untuk kita, tetapi juga diperintahkan agar kita mengajak anak-anak kita mendirikan solat bersama. Sebagaimana firman Allah Subhanahu wa taala, wa'mur ahlaka bis-salati wastabir 'alaiha. Dan perintahlah ahli kamu, yakni anak, isteri, agar mendirikan solat dan bersabarlah dalam memerintah solat kepada mereka. Dan kelebihan solat di antaranya ialah Allah Subhanahu wa taala menjelaskan di dalam Al-Quran, innas salata tanha 'anil fahsya'i wal munkar. Bahwasanya solat menegah daripada melakukan yang fahsya, yakni benda-benda yang keji, dan benda-benda yang mungkar. Dan begitu juga Allah Subhanahu wa taala sudah mengancam orang yang meninggalkan solat. Yang mana Allah Subhanahu wa taala berfirman di dalam Al-Quran, ma salakakum fi saqar qalu lam naku minal musallin. Yakni orang di dalam neraka ditanya, apa sebab kamu masuk neraka sakar? Mereka mengatakan, kami tidak mendirikan solat, atau kami tidak tergolong dari golongan orang yang mendirikan solat. Jadi supaya kita mendirikan solat sebagaimana yang diperintahkan oleh Rasulullah SAW, sallu kama ra'aitumuni usalli. Solatlah kamu sebagaimana kamu lihat aku solat. Maka saya mengajak tuan-tuan dan puan-puan yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala supaya meneliti semula bagaimana sifat solat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Jadi di antara sifat solat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam agar kita contohi apabila kita ingin mendirikan solat, maka pertama sekali mestilah berudu. Insya-Allah di kuliah akan datang kami akan memperkatakan tentang bagaimana sifat wudu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dan setelah berudu, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam menghadapkan dirinya ke kiblah. Sebagaimana hadis-hadis yang terdapat di dalam kuliah ini yang akan saya bacakan, dan perlu saya ingatkan kepada tuan-tuan, saya akan membawakan hanya hadis-hadis yang sahih. Kerana hanya hadis yang sahih yang boleh menjamin kesahihan solat kita apabila kita mendirikan solat. Saya katakan bahawa Rasulullah SAW menghadap kiblah sebagaimana hadis Rasulullah SAW, idza shalla ta'ta'a ra'sahu warama bi basarihi nahwal ard. Bermaksud, yang mana Rasulullah SAW apabila ingin mendirikan solat, menundukkan kepalanya dan melemparkan pandangannya ke arah bumi. Dimaksudkan melempar pemandangannya ke arah bumi ialah melemparkan pemandangannya di tempat sujud. Begitu juga dituntut selain daripada menghadap kiblah tubuh kita,
dituntut juga supaya kedua kaki kita dan jari-jari kita dihadapkan ke kiblah. Ini dijelaskan dalam hadis, yastaqbilu bi atrafi asabi'ihim al-qiblah. Baginda menghadapkan hujung-hujung kedua jari jemari kaki baginda ke arah kiblah. Jadi yang dihadapkan ke kiblah bukan saja tubuh kita, tetapi juga termasuk dua kaki kita dan jari jemari kita. Mata kita bukan dihadapkan ke kiblah, tetapi mata kita dilemparkan ke tempat sujud. Inilah cara-cara yang telah diajarkan oleh Rasulullah SAW kepada kita sekalian. Jadi janganlah apabila kita solat, kaki kita sebelah kanan dihadapkan ke kanan, sebelah kiri dihadapkan ke kiri. Pastikan ia benar-benar dihadapkan ke kiblah. Begitu juga pandangan kita, janganlah kita lemparkan ke atas, ke kiri, ke kanan, ataupun tidak mengikut sebagaimana contoh Rasulullah SAW melihat di tempat sujud. Kemudian setelah kita memenuhi syarat ini, kita bertakbir. Dan bertakbir ini, yakni takbiratul ihram, telah diajarkan juga oleh Rasulullah SAW. Sebagaimana hadisnya, innahu la tatimmu salatun li ahadin minan nasi hatta yatawadda'a fayada'al wudu'a mawadi'ahu thumma yakulu Allahu Akbar. Sesungguhnya salat seseorang tidak sempurna sebelum dia berudu dan berudu sesuai dengan tuntutannya. Kemudian ia mengucapkan Allahu Akbar. Kemudian Rasulullah SAW apabila bertakbir, cara tangannya adalah sebagaimana dijelaskan di dalam hadisnya. Jadi perhatikan bagaimana Rasulullah SAW mengangkat tangan. Kalau kita cuai di dalam cara-cara mengangkat tangan, ditakuti solat kita tidak menepati tuntutan Rasulullah SAW yang mana baginda menjelaskan, Sallu kama ra'aitumuni usalli. Solatlah kamu sebagaimana kamu lihat aku solat. Anna an-nabiyya sallallahu alaihi wasallam kana yarfa'u yadayhi hazwa mankibayhi idza iftataha as-salah wa idza kabbara ar-ruku' wa idza rafa'a ra'sahu min ar-ruku'. Bermaksud, sesungguhnya Nabi SAW mengangkat kedua tangannya, standing bahunya ketika memulakan solat, setiap kali bertakbir untuk rukuk dan setiap kali bangkit dari rukuk. Anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kana idza kabbara rafa'a yadayhi hatta yuhadhiya bihima uzunayhi. Yang mana ia memberi maksud bahwasanya Rasulullah SAW biasanya baginda mengangkat kedua tangannya setanding telinganya setiap kali bertakbir, yakni tidak melebihi paras telinga ke atas bila mengangkat takbir, dan yang di bawah hazwu mangkibaihi, setanding dengan bahunya, dia tidak di bawah bahu. Sekali lagi saya tekankan kepada tuan-tuan dan puan-puan, apabila Rasulullah SAW mengangkat kedua tangannya untuk takbir, sama ada takbiratul ihram atau takbir intikal, arti takbir intikal untuk merubah posisi. Baginda tidak terlalu tinggi sehingga melebihi telinga dan tidak terlalu bawah sehingga di bawah bahu. Ini perlu diperhatikan kerana cara ini adalah dituntut oleh Rasulullah SAW sebagaimana hadisnya, Sallu kama ra'aitumuni usalli. Dan begitu juga keadaan tangan ataupun jari-jari tangan. Ini juga perlu diperhatikan kerana ramai yang solat ada kalanya tangannya dibuka ataupun jari-jari tangannya dikangkang seperti ini. Ada kalanya juga jari-jari tangan ini dihadapkan ke langit, dan ada juga jari-jari tangan ini dihadapkan ke bumi. Menurut hadis-hadis yang sahih, tapak-tapak tangan ini ataupun kedua tapak tangan ini dihadapkan ke kiblah. Adapun hadis yang melarang kita supaya tidak menggenggam tangan ataupun membuka tangan
ialah hadis Rasulullah SAW yang berbunyi,